Daripada analisa yang ringkas dan sebenarnya boleh saja dibuat oleh orang biasa, kita dapati dua perkara berikut yang cukup penting. Yang pertama, kalau tengok kepada baris yang keempat, peratus perubahan 2017 berbanding 2007, kita dapati bahawa selain dari Indonesia dan Vietnam, mata wang ringgit adalah yang paling teruk sekali jatuh berbanding dengan dolar Amerika Syarikat jika dibandingkan dengan negara-negara serantau ataupun ekonomi yang dikira setara dengan kita, iaitu Singapura lebih baik. Dalam tempoh 10 tahun kita susut 28%. Maka kalau kita tengok, walaupun Thailand mengalami pelbagai kacau bilau sejak tahun 2008, termasuklah tunjuk perasaan baju merah, baju kuning lah, tukar Perdana Menteri lah, raja dia yang cukup dihormati pun mangkat dan lain-lain. Tapi malu kita kepada orang Siam kerana nilai baht Siam hampir tidak berubah sejak 2008. Ini menunjukkan, saya tunjukkan yang perubahan nilai dalam tempoh 10 tahun untuk menunjukkan bahawa sebenarnya alasan kononnya semua mata wang negara-negara lain turut jatuh dan bukan sahaja ringgit yang jatuh, itu adalah tidak tepat dan tidak benar. Kerana kita boleh tengok kadarnya itu berubah-ubah mengikut negara-negara. Malah negara yang berlaku kacau bilau, berlaku perubahan kuasa dan demonstrasi besar pun, perubahan dia itu tidaklah seteruk nilai mata wang ringgit jatuh mendadak. Jadi analisa yang kedua yang bagi saya cukup penting ialah, lebih teruk daripada itu, kejatuhan nilai ringgit sebenarnya lebih cepat ataupun lebih lebih teruk berbanding mata wang lain sejak berita dana 1MDB masuk ke akaun peribadi Datuk Seri Najib itu dilaporkan oleh Wall Street Journal. Itu peratus perubahan nilai mata wang ringgit 2017 berbanding 2015, kita boleh tengok Malaysia adalah negara yang paling teruk berbanding dengan negara-negara lain kerana dalam tempoh 2 tahun sejak skandal 1MDB ini pecah kepada pengetahuan umum, nilai mata wang ringgit Malaysia jatuh 12.3%. Dan saya menampilkan analisa seperti yang ditunjukkan di skrin tadi itu ialah supaya Datuk Seri Najib tidak mudah untuk mencuci tangan, supaya dia tak boleh nak kata sebenarnya saya memang Perdana Menteri, Menteri Kewangan, gaji puluh-puluh ratus ribu sebulan, tapi sebenarnya saya tak terlibat dan tidak ada peranan di dalam menentukan nilai mata wang ringgit, dan oleh itu dia tidak mahu memikul tanggungjawab kepada kemerosotan nilai ringgit kerana dia tahu bila nilai ringgit itu jatuh, rakyat Malaysia akan menanggung beban yang lebih tinggi akibat daripada kenaikan harga barang dan inflasi. Bukan sahaja kepimpinan beliau sebagai Menteri Kewangan dan kemudian sebagai Perdana Menteri telah menyebabkan nilai ringgit menjadi lemah. Malah daripada analisa yang paling penting, skandal 1MDB pun telah dibuktikan jelas ada kesan yang besar kepada nilai ringgit, yang dari analisanya menunjukkan ringgit terus kekal sebagai mata wang yang tercorot prestasinya berbanding dengan mata wang negara-negara serantau dan negara ekonomi yang setanding dengan Malaysia.